Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua murid tahun 2. Pada hari ini kita akan belajar tajuk pengurusan data. Standard kandungan, mengumpul, mengelas dan menyusun data serta carta palang. Kamu boleh rujuk buku teks matematik tahun 2 jilid 2 muka surat 91 hingga 94. Di akhir pembelajaran, murid boleh mengumpul data berdasarkan situasi harian, membaca dan mendapatkan maklumat dari carta palang. Murid-murid, apa yang dimaksudkan dengan data? Lihat contoh gambar ini. Siapa suka minum susu vanila? Angkat tangan. Ini adalah cara untuk mendapatkan data. Data merupakan himpunan fakta mengenai sesuatu benda, kejadian, orang atau entiti yang terdiri daripada perkataan, angka atau gambar. Data boleh menjadi sesuatu fakta yang bermakna atau tidak bermakna sehingga fakta-fakta tersebut diproses. Baik, cara kumpul data. Di sini ada contoh bagaimana data dikumpul dan disusun dalam bentuk gambar atau gambar rajah. Ada berapa warna bunga? Di sini kita dapat tahu ada tiga warna bunga. Jadi daripada warna-warna bunga itu kita boleh kumpul berapa bilangan untuk warna bunga yang berwarna merah, bilangan untuk yang berwarna biru dan berwarna kuning. Kita boleh dapat maklumat berdasarkan gambar rajah ini. Baik murid, daripada data tadi kamu kumpul bunga ikut warna, kamu boleh buat jadual. Di sini ada dua jadual. Murid pertama kata saya buat gundal, murid kedua saya lukis gambar. Baik, apa itu gundal? Lihat contoh gundal. Gundal ni kita gunakan atau kita lakarkan palang-palang macam ni. 1, 2, 3, 4, 5. Ini nilainya adalah 5. 6, 7, 8, 9, 10. Okey, setiap nilai ini 5, 5, 5 dengan 5, 10, 10 dan seterusnya. Baik, kalau melukis gambar, kamu kena lukis ikutlah. Kalau bunga, kamu kena lukis bunga. Kemudian kamu warnakan untuk menentukan warna. Ini kita kena warnakan. Jadi, kamu suka cara yang mana? Mengapa? Kalau cikgu lebih suka kepada gundal kerana gundal ini mudah. Kita cuma lakarkan palang-palang ikut nilai tertentu. Manakala kalau lukis gambar, kita kena lukis dengan cantik dan kemas dan ia memakan masa yang panjang. Jadi saya suka gundal. Berpulang kepada murid-murid. Baik, cara kumpul data. Cara 1, warna bunga tadi merah, telah dituliskan dan dilakarkan gundal. Jadi 5, 10, tambah lagi 2, 12, bilangan 12. Biru, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, bilangan 7. Kuning, 5 dengan 4, 9. Ini cara kami kumpul data warna bunga menggunakan gundal. Untuk murid yang kedua ni menggunakan petak, lukis atau warna petak. Kalau merah tadi ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Diwarnakan dengan warna merah sebanyak 12 petak. Biru 7, kuning 9. Ini cara yang kedua seperti palang, kan? Palang yang berwarna-warni. Baik. Ini contoh mengumpul data buah-buahan yang digemari oleh murid kelas 2 Helium. Baik, di sini lihat pilihan daripada murid-murid, sebahagian pada murid-murid 2 Helium. Jadi, buah yang terlibat ialah buah apel, tembikai dengan buah oren. Lihat buah apel ni. Ada 1, 2, 3, 4. Jadi gundalannya ada 4. Untuk tembikai 1, 2, 3, 4, 5, 6.
5 dengan 1, 6. Okey. Ada 4, 6. Untuk buah oren, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ini 5 dengan 3, 8. Okey. Jadi jumlahnya berapa? 18 data yang terlibat. Baik, kita lihat kepada maklumat yang boleh kita dapati daripada jadual tadi tu. Okey, kita jawab soalan ni. Apakah nama buah-buahan yang terlibat dalam data tersebut? Buah yang terlibat ialah buah apple, oren dan tembikai. Oren, tembikai dan apple. Okey, buah apakah yang paling digemari? Kita boleh lihat kat sini buat perbandingan yang paling banyak yang menjadi pilihan ialah buah oren. Jadikah berapakah jumlah murid-murid kelas 2 ini? Ini murid yang terlibat ialah seramai 18 orang. Okey. Baik, lihat di sini kumpul data bentuk 2 dimensi 2D dalam corak ini. Lihat, di dalam buku teks ada muka surat 93. Nama bentuk segi 4 sama kira. Ada 1, 2, 3. Jadi bilangannya ada 3. Untuk segi 4 tepat, cuba kira 1, 2, 3, 4. Jadi ada 4. Untuk bulatan ada 1, 2, 3, 4. Juga ada 4. Dan segitiga ada 1, 2, 3, 4. Ada 4 juga untuk segitiga. Mudah kan? Baik, kita lihat. Cuba jawab. Kumpul data rumah sukan rakan sekelas. Letakkan jadual. Contohnya kelas 2 William ada 34 orang murid. Baik, rumah sukan merah, biru, hijau, kuning. Kita ada jadual untuk kudal dan juga bilangan. Untuk merah, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ada 10 murid dari rumah merah. Untuk biru, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ada 9 murid dari rumah sukan biru. Untuk hijau, lihat gundalannya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ada 8 orang murid daripada rumah hijau. Dan rumah kuning, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ada 7 bilangan daripada rumah kuning. Ini dapatan daripada murid-murid kelas 2 Helium seramai 34 orang. Jadi ini jadual yang telah terbentuk. Kita gunakan bundar. Okey. Baik, ini adalah carta palang juga. Tapi ini carta palang mengukur yang mana tajuk masih di atas tetapi bilangannya berada di bawah. Dan jenis-jenis ada di belah sini kan. Jadi kat sini contohnya tembikai, oren, jambu, nanas. Jus yang digemari. Dan bilangannya di sini. Untuk tembikai, lihat bilangannya 10. Oren, 7. Jambu, 3. Nanas, 5. Okey. Lihat soalan kat sini. 4 jenis jus ialah jus nanas, jus jambu, jus oren dan jus tembikai. Bilangan murid yang gemar jus. Pertama, nanas berapa? 5 tadi kan? Kalau jambu tadi, 3.
3, oren 7. Tembikai 10. Jadi di sini kita boleh dapat ketahui jus yang paling digemari ialah jus tembikai. Okey. Baik, sampai di sini saja untuk PDPR kita kali ini. Semoga kita berjumpa lagi di lain masa.